dalam bidang agama. Kita ada buat pembangunan untuk surau-surau, ya, iaitu pembaikan surau, dan juga kita ada bina semula pembinaan baru surau, ya, di kawasan Tengkulim. Sebuah masjid daerah Kulim akan dibina, di mana kerajaan pusat telah meluluskan RM6 juta dalam bidang ekonomi, ya, dan juga kurikulum. Ya. Kita nampak kemajuan pelajar-pelajar di kawasan Kulim agak memerangsangkan. Daerah Kulim telah menduduki tempat pertama dalam kedudukan untuk seluruh negeri Kedah. Ada pelabur-pelabur asing datang untuk melabur. Dan sekarang ni kita dalam rancangan untuk membuka fasa kelima. Ya. Ini menunjukkan satu hasil kerja yang telah dibuat oleh kita selama dekat 5 tahun ni dari segi kebersihan persekitaran. Kulim semakin bersih dan semakin cantik. MB kita cukup mendekati rakyat, sentiasa turun ke padang, sentiasa mai Kulim, mendengar apakah permintaan orang-orang kampung, orang-orang pekan, taman-tamannya penduduk. Sesungguhnya saya rasalah tak ada menteri besar yang begitu mesra sekali dengan rakyat.